A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna fahman ya mujibas sa'ilin. Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma allimna minhu ma jahilna wa dzakkirna minhu ma nusina warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil ya Allah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina ma wa'atana ala rusulik wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah kerana telah memberikan kita kesempatan, dan selawat dan salam kita untuk Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membimbing dan menunjuk kita ke jalan yang diredai Allah. Dan terima kasih kepada ibu-ibu yang menyertai kelas pada malam ini. Dan sebagaimana tadi siang kita mulakan kelas kita dengan beristighfar, ya. Beristighfar kita baca 10 kali. Mudah-mudahan istighfar kita ini diterima oleh Allah dan Allah ampunkan dosa-dosa kita hingga menjadikan hati kita bersih dan dapat menerima pelajaran dengan sebaik-baiknya. Okey. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah innallaha kana tawwaba. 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 Kemudian kita berselawat, ya, untuk berselawat kepada Nabi kita supaya Allah akan berselawat untuk kita. Jadi sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, alhamdulillah, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita dan Allah rahmati kita dengan kita berselawat kepada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah dan Rasulnya. Okey, dan sekarang kita akan teruskan pelajaran kita, iaitu surah Al-Mulk, ya, surah Al-Mulk yang kita dah belajar itu sampai pada ayat yang ayat yang ke-8, ya, sampai ayat yang ke-8. Tapi ada di sini pada ayat yang kelima. Ayat yang kelima, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sedikit saya bagi ulangan sikitlah, kan. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum adzabas sa'ir. Jadi walaqad zayyana, dan sungguh kami telah hiasi. Zayyana, kami telah hiasi as-sama' ad-dunya, langit dunia itu kami hiasi
bimasabih, dengan lampu-lampu, iaitu jamak daripada misbah, lampu-lampu, maknanya itu adalah bintang-bintang di langit. Wa ja'alnaha, dan kami jadikan dia, iaitu bintang-bintang tadi, lampu-lampu tadi, menjadi rujuman lisyayatin, untuk perejam syaitan. Jadi makna perejam syaitan di sini adalah, sudah kita belajar, satu adalah memang syaitan yang bermaksud untuk mengganggu ataupun mencari-cari rahsia-rahsia daripada langit, direjam dengan taik bintang. Dan ada satu lagi pengertiannya, rujuman lisyayatin, itu maknanya dijadikan oleh orang-orang kafir atau ahli-ahli peramal, dia jadikan bintang tu sebagai alat untuk meramal, ya, untuk meramal, yang menyatakan jadi syirik lah, meramal jadi syirik, ya. Jadi rujuman lisyayatin sebagai alat rejam bagi syayatin, iaitu orang-orang yang perangainya macam syaitan. Okey. Kemudian wa'atadna lahum azabas sa'ir, kami sediakan untuk mereka, iaitu untuk syayatin tadi, azabas sa'ir, azab yang bernyala-nyala. Jadi dikatakan di sini oleh Allah, kami hiasi langit dengan bintang-bintang, dengan lampu-lampu. Jadi kita di dunia ni penuh dengan ujian dan cubaan, ya. Diuji oleh Allah macam-macam kekacauan yang kita lihat di dunia ini. Jadi Allah suruh cuba pandang ke langit, ya. Dalam menghadapi situasi yang serba kacau bilau sekarang ini, hati kita menjadi tak tenang, hati kita macam-macam lah perasaan kita, stres apa segala. Allah katakan cuba pandang langit, malam-malam cubalah tengok langit tu indah, langit tu Allah tu indah, kata dia kan. Ciptaan Allah tu indah. Jadi ujian yang dibagi oleh Allah tu sebenarnya indah, ada tujuan yang baik daripada ujian yang dibagikan oleh Allah. Bagaimanapun beratnya ujian tu, ada sebenarnya satu tujuan yang baik daripada Allah Ta'ala untuk manusia, ya. Jadi untuk apa ujian tu dibagi oleh Allah? Linabluwakum tu, untuk apa ujian tu? Ujian dia bagi Allah di dunia ini, satu tujuannya adalah untuk menguji takat mana iman kita, ya, takat mana iman kita kepada Allah. Karena kalau kita lihatlah sekarang ini dengan adanya ujian COVID ni, dah ramai dah yang bunuh diri, kan. Bukannya orang-orang non-Muslim yang bunuh diri, orang Islam ramai yang bunuh diri. Macam-macam lah, ramai yang menjadi perompak apa semua, macam-macam lah yang mengelar orang. Jadi stres. Jadi tujuan Allah sebenarnya menguji itu untuk apa? Adalah untuk mengetahui takat mana iman kita kepada Allah. Kemudian mana dia linabluwakum ayyukum ahsanu amala, mana yang terbaik yang kita boleh buat. Yang terbaik yang kita boleh buat. Saya ulang-ulang ayat yang terbaik tu karena kita nakkan yang terbaik dalam hidup kita ni. Ya, kerana diulang-ulang ayat tu. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kamu mana yang terbaik amalan baik kamu. Jadi terbaiknya di sini, boleh jadi orang masuk PKP ni, dia asyik dia tak tentu arah, dia jadi stres, dia tentu arah, tak ada buat apa-apa. Itu satu. Dan kemudian ada yang asyik untuk menyara keluarga, macam-macam kerja yang dia boleh buat. Allah nak tengok apa usaha kita mengatasi ujian tadi. Dan juga di samping sampai kerana terlalu banyaknya dia berusaha, sampai dia lupa pada Allah. Kadang dia tak solat, kadang-kadang dia tak mahu mendekatkan diri kepada Allah. Dan ada juga orang dengan adanya PKP itu bertambah imannya kepada Allah, tambah imannya, dia nak dekatkan diri. Selama ini dia tak dapat untuk dengar macam sekarang ni lah, dia tak dapat dengar ceramah, tak dapat pergi masjid. Tapi dengan adanya PKP ni, ada kebaikan pada diri itu. Kalau tak mana ada kita nak berjumpa beramai-ramai macam ni, kan. Itu ada kebaikan. Jadi Allah nak tengok mana yang terbaik daripada ayyukum ahsanu amala. Okey, jadi ulang tu sedikit itu kerana untuk selalulah nak dibagi tahu, buatlah yang terbaik di dalam kehidupan kita, kerana dunia ini adalah sebagai tempat
mencari bekalan untuk akhirat kita. Itulah yang tujuannya, mencari bekalan untuk akhirat kita, ya. Okey, jadi kemudian kita teruskan ayat yang tadi. Kita nak masuk pada ayat yang ke-9. Pada ayat yang ke-9, ya. Boleh kita baca bersama? Semuanya baca, tak payah onkan mic, tapi ikuti bersama-sama kita bacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Sadaqallahul azim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Takadut kata. Qalu, mereka berkata, bala, memang benar. Qad ja'ana nazir, sesungguhnya sesungguhnya ja'ana, telah datang kepada kami nazir, peringatan. Sungguhnya telah datang kepada kami peringatan. Fakadzabna, maka kami tidak percaya. Kalau kaziba, bohong. Kalau kadzaba, membohongi, maknanya tidak percaya. Jadi fakadzabna, maka kami tidak percaya. Wa qulna, bahkan kami berkata, ma nazzalallahu min syai', takkan ada Allah turunkan sesuatu pun untuk kamu. Takkan ada. Ma itu tidak, ya. Ma ini kadang-kadang adanya artinya apa dan kadang-kadang artinya tidak. Kalau sini maknanya ma itu tidak ada. Ma nazzala, tidak adalah Allah menurunkan. Ma nazzalallah, tidak adalah Allah menurunkan min syai', sesuatu pun.
In antum, tiadalah kamu, illa fi dhalalin kabir, kecuali kamu berada dalam keadaan dhalalin kabir. Maknanya sebenarnya dalam kesesatan yang besar. Dhalal, sesat, ya, sesat. Jadi tidak ada Allah turunkan apa-apa untuk kamu, kata dia kepada Rasul, kata mereka kepada Rasul, tidak ada Allah turunkan apa-apa, kamu sebenarnya adalah dalam kesesatan yang besar. Siapa yang bercakap macam ni, ya? Siapa yang bercakap macam ini, kita dah bincang dulu, kita dah baca dulu bahwasanya, kita masuk sikit, kita kembali pada ayat yang sebelumnya. Walaqad zayyana sama'ad dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin, dan sungguh kami telah kami telah hiasi langit dunia dengan bintang-bintang, dengan bintang-bintang, dan jadikan bintang itu sebagai alat perejam bagi syaitan. Wa a'tadna lahum azabas sa'ir, dan kami sediakan untuk syaitan-syaitan tadi, baik syaitan tu daripada jenis manusia ataupun syaitan tu daripada jenis syaitan, kami sediakan untuk mereka azabas sa'ir, azab yang membakar, azab yang menyala, ya. Azab as-sa'ir, azab yang menyala. Jadi disediakan oleh Allah, sudah dia direjam dengan bintang-bintang, kemudian disediakan pula di akhirat dengan azab yang sa'ir, yang menyala-nyala. Okey. Kemudian bagaimana keadaan walil ladzina kafaru, dan bagi orang-orang yang kafir. Ini orang yang kafir lagi. Tadi bagi syaitan-syaitan, tapi sekarang ini bagi orang-orang yang kafir. Walil ladzina kafaru, dan bagi orang-orang yang ingkar kepada Tuhan mereka, yang mereka tak percaya dengan Tuhan mereka, azabu jahannam, mereka dibagi azab neraka jahannam. Yang tadi azab sa'ir, neraka sa'ir, sekarang neraka jahannam bagi orang yang kafir, ya. Bagaimana keadaan neraka jahanam tadi? Dia adalah bi'sal masir, seburuk-buruk tempat kembali. Tempat kembali neraka jahanam adalah seburuk-buruk tempat kembali, yang di dalamnya dia dah beribu tahun dihidupkan api dia tu, ya. 2000 tahun dihidupkan api neraka tu. Bila sekiranya dia mulai malap, apinya ditambah lagi, malap lagi, ditambah lagi dengan batu-batu, sampai bentuk apinya tadi bukannya berwarna biru lagi, dia dah menjadi hitam apinya tu. Itu keadaannya. Jadi seburuk-buruk tempat kembali yang apinya tak tahulah kita macam mana, tak dapat kita bayangkan, dan takkan terbayangkan bagi kita. Jadi iza ulqu fiha, apabila mereka orang-orang kafir itu dicampakkan ke dalamnya, dimasukkan ke dalam neraka itu, sami'ulaha, mereka dengar syahiqan, rintihan-rintihan dan pekikan-pekikan, wahiyat tafur, dan dia api itu menggelegak-gelegak. Jadi api itu bukan macam apalah, macam kita orang memasak dengan minyak yang panas, kalau masuk orang ke dalamnya tu menggelegaklah minyak tu tadi. Kalau dimasukkan benda ke dalam minyak panas tadi, api neraka tu macam itulah dia, ya. So, masuk tu terdengar, baru je tu dengar di dalam tu orang merintih, menangis, meminta tolonglah, kurangkan sekejap je daripada azab ni. Tapi tidak ada, ya. Jadi mereka merintih, meraung, menangis. Keadaan di dalamnya itu hampir-hampir mereka nak mati, rasa-rasa nak mati. Datang kematian tu dari semua arah. Jadi mana sakit mati itu terdatang daripada semua arah kepada ahli neraka tadi, dari atas, dari bawah, dan kemudian tapi tak mati-mati. Jadi mereka mencipta untuk dapat mati di neraka tu, tapi tak mati-mati. Itu keadaan neraka tadi, ya. Takadu tamayyazu minal ghaiz, hampir-hampir neraka tadi tak melimpah ruah,
ataupun meledak disebabkan minal ghaiz, kerana dia marah dengan orang-orang yang derhaka kepada Allah. Jadi neraka itu sendiri pun marah dengan kederhakaan umat manusia. Kerana dia memang dia diciptakan untuk membakar orang yang derhaka. Jadi dia membakar dengan cara yang marah. Kullama ulqiya fiha faujun, tatkala dicampakkan ke dalamnya satu golongan. Jadi masuknya tu bukan seorang-seorang, ramai-ramai dia masuk, ya. Masuk ramai-ramai, ditarik dengan rantai, dalam keadaan muka dia, mukanya ditarik kemudian jadi waktu ditarik tu dengan tak tahulah macam mana bayangannya tu, dengan rantai digari macam-macam, dan kemudian bila dimasukkan dalam neraka, maka penjaga neraka, malaikat penjaga neraka bertanya kepada orang tadi. Kasihan juga menengok tu, ya. Kasihan menengok orang yang dicampakkan ke dalam neraka, yang ditarik ke dalam neraka tadi. Maka malaikat bertanya kepada dia, ya, alam ya'tikum nazir, tak adakah kamu dengar peringatan sebelum ini? Masa kamu hidup di dunia, tak adakah kamu tahu, tak adakah orang yang bercakap kepada kamu mengenai bagaimana pedihnya neraka itu? Ditanya oleh malaikat. Kasihan tengok nak masukkan orang ke dalam tu. Jadi tanya, alam ya'tikum nazir, tak adakah datang kepada kamu sebelum ini orang yang menceritakan mengenai neraka ni? Tak adakah datang Rasul? Kenapa kamu sampai boleh dimasukkan ke dalam neraka ni? Jadi itu soalan daripada malaikat kepada orang yang nak dimasukkan ke dalam neraka. Dan pada masa itu mereka tak ada lagi nak membantah, ya. Orang-orang yang berdosa dia tak membantah lagi, semuanya diakui semua kesalahan dia. Diakui semua kesalahannya, dia tak membantah lagi. Maka apa jawabnya? Apa jawab mereka tu? Qalu, mereka berkata, bala, benar dulu. Bala tu maknanya tu macam kita soalan kan, memang benar, macam itulah. Kalau ada dalam ayat surah At-Tin kan, alaisallahu biahkamil hakimin, bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Maknanya di sini satu soalan yang memerlukan jawapannya untuk menetapkan. Jadi tadi tanya, tiadakah datang kepada kamu orang yang menceritakan pasal neraka? Bala, memang benar, ada datang. Bala. Macam kalau dalam surah At-Tin tadi tu, alaisallahu biahkamil hakimin, bukankah Allah hakim yang paling adil? Maka kita jawab, bala, memang benar, ahkamul hakimin, dia adalah hakim yang paling adil. Ataupun bala wa inna ala zalika minasyahidin, memang benar, nanti kami akan menjadi saksi atas keadilan Allah. Itu kita jawab kalau orang membaca surah At-Tin tu, ya. Jadi di sini ketika ditanya kepada orang yang nak dimasukkan ke dalam neraka, maka jawaban daripada orang-orang tersebut, bala, memang benar, qad ja'ana nazir, dulu memang dah datang orang cerita kepada kami mengenai keadaan neraka ini. Dah ada peringatan-peringatan, dah ada ustaz bercerita, dah ada rasul bercerita, dah ada sahabat bercerita tu di zaman masa rasul lah kan, masa Nabi. Kemudian di masa sekarang banyak dah ustaz cerita mengenai ini, banyak dah ustazah cerita mengenai ini. Qad ja'ana nazir, kami dah dengar dah peringatan tu ketika di dunia. Ya? Ya? Qalu bala qad ja'ana, tu panjang ke? Qad ja'ana. Qalu bala qad ja'ana, ia telah datang kepada kami. Ja'ana. Tapi susah baca pendek ni, ana nazi. Qad ja'ana, na di sini bukan bermakna saya, dia bermakna kami. Ya, terima kasih ya. Kerana ndak apa tadi itu. Jadi
Qalu bala, mereka berkata bala, memang benar. Qad ja'ana, sesungguhnya ja'ana, telah datang kepada kami. Telah datang kepada kami. Jadi na tu adalah untuk kami. Nazir, peringatan, ya. Amaran, kabar petakut. Fakadzabna, tapi kami tak percaya. Fa tu maknanya maka, kadzaba maknanya mendustakan. Mendustakan ni maknanya tidak percayalah. Jadi memang sudah datang, dah ada cerita, ustaz dah cerita, ustazah dah cerita, kami dah tengok di sana di sini macam-macam, tapi kami tak percaya. Qaja'ana nazirun, telah datang kepada kami nazir, orang yang memberi peringatan. Fakadzabna, tapi kami tak percaya. Adanya neraka tu kami tak percaya. Asyhadu an la asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah. Tunggu sekejap ya, orang azan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sekejap apa, orang sedang azan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'su maqamam mahmudanil ladzi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Okey, jadi kita teruskan. Qalu, mereka berkata bala, memang benar. Qad ja'ana, sesungguhnya telah datang kepada kami, nanya kami, nazirun, pemberi kabar petakut. Fakadzabna, maka kami tak percaya. Kami tak percaya. Wa qulna, bahkan kami katakan, ma nazzalallahu min syai', tak adalah Allah menurunkan sesuatu pun. Dan tak percaya pun dia katakan tak kena ada Allah turunkan apa-apa kepada kamu, sesuatu pun. Itu jawapannya ya. Manallahu min syai'in in antum, tiadalah kamu illa fi dalalin kabir, sesungguhnya kamu berada dalam keadaan berkesesatan yang besar. Jadi orang yang membagi berita mengenai neraka tu, mengenai azab, mengenai kesenangan bagi orang yang patuh tu, dia cakap kamu ni sebenarnya sesat ni. Kamu sesat, tak kena ada lagi hidup selepas mati ni. Jadi dia tak percaya adanya neraka. Fakadzabna, maka kami bohong, kami tak percaya. Bahkan kami katakan kamu ni sesat ni, kata dia.
Jadi dikatakannya ajaran yang dibawa oleh Rasul adalah ajaran sesat, dalalin kabir, kesesatan yang besar. Tak ada nenek moyang kami, tak ada cerita mengenai hidup balik tu, takkan ada. Takkan mungkin kitalah, kami yang sudah jadi tulang belulang ni nanti akan hidup balik, takkan mungkin, kata dia. Jadi mereka tidak percaya. Faqad zabna, maka kami tidak percaya, kata dia. Kemudian waqalu, dan mereka berkata, tadi dia cakap dia tak percaya, tak akan ada Allah turunkan. Dia tahu juga Allah tu. Tak akan ada Allah turunkan apa-apa kepada kamu. Tengok lagi, kamu ni bukannya orang apa-apa. Tengok, dahlah tak ada mak bapak, tak ada mak, tak ada bapak, hidup dalam keadaan miskin. Apalah yang akan diambil Allah pada kamu ni. Tak akan ada Allah turunkan apa-apa kepada kamu. Kemudian waqalu, bahkan mereka berkata, lau kunna, jikalaulah adalah kami, jikalau adalah kami, nasma'u au naqil, kalau kami dengarlah dulu, kata dia. Kalaulah kami mendengar dulu, kami dengarkan apa yang dibagi khabar petakut ataupun amaran yang dibagikan oleh Rasul tadi, ataupun naqilu, kami pikirkan sikit je lah, kami berfikir, kami dengar ataupun kami fikirkan sikit, ma kunna fi ashabis sa'ir, takkan ada kami menjadi penduduk neraka sa'ir ni. Jadi mereka mengakui tentang kesalahan mereka di dunia. Itulah mereka minta, bagilah kami masuk untuk kami kembali ke dunia, kami akan buat sesuatu semua yang disuruh oleh Allah. Kami akan menjadi lebih baik, kami akan menjadi orang yang terbaik, kami akan beramal, kami akan bersedekah. Dia minta dihidupkan balik. Itu kata dia, kan. Jadi sini, lau kunna nasma'u au naqilu, kalaulah sekiranya dulu kami dengar, sikit je lah kami dengar, au naqilu, atau kami gunakan otak kami untuk berfikir mengenai ini, ma kunna fi ashabis sa'ir, takkan ada kami menjadi penduduk neraka sa'ir pada masa ini, kata dia. Jadi dia menyesal dah. Menyesal dia. Apa bukti penyesalannya? Fa'tarafu, maka mereka mengakui, i'tirafu, mereka mengakui. Pengiktiraf, mereka i'tiraf bidzambihim, dosa mereka. Fa'tarafu bidzambihim, maka mereka i'tiraf, mereka akui segala dosa-dosa mereka tadi. Fasuhkan li ashabis sa'ir, apalagi sikit, dalam kalangan penghuni neraka yang menjadi menyala-nyala. Tiadalah kami daripada penduduk api neraka yang bernyala-nyala ini. Jadi fa'tarafu bi dzambihim, maka mereka iktiraf dosa-dosa mereka. Fa'tarafu bi dzambihim, mana tadi? Fasuhkan li ashabis sa'ir, maka terjauh mereka daripada rahmat. Penduduk neraka itu akan terjauh daripada rahmat Allah. Suhkan, terjauh daripada rahmat Allah. Jadi walaupun dia iktiraf, tak ada Allah akan ampunkannya pada masa itu lagi. Tak akan ada Allah akan keluarkannya daripada neraka tu. Jadi Allah kutuk fasuhkan li ashabis sa'ir, iaitu mereka akan tetap menjadi penduduk api neraka. Terjauh mereka daripada rahmat. Penduduk neraka ashabis sa'ir tu, dia terjauh daripada rahmat Allah. Itulah keadaan orang yang berada di dalam neraka, orang yang kufur. Sekarang kufur tu macam mana? Kufur apa? Kufur ni ada kufur akidah. Kufur akidah, mereka tak percaya adanya Allah, tu kufur akidah. Kalau orang yang kufur akidah, memanglah orang kafir lah kita cakap. Tetapi ada lagi kufur tu disebut dengan kufur kufur akidah dan juga kufur nikmat. Kita tidak kufur akidah, alhamdulillah. Kita berada dalam agama yang betul. Kita mengakui tentang
Keesaan Allah kita akui semua, rukun iman, rukun Islam semua kita buat. Tetapi dah tahulah kufur nikmat. Ikut masuk kufur juga. Kufur nikmat. Apa buktinya kadang-kadang kita menjadi kufur nikmat? Ya. Kita bagilah contoh lah. Hari panas, ya. Buah kita, rambutan, umpamanya rambutan kita sedang cantik-cantik lah tu kan. Kemudian disiram oleh hujan. Siram oleh hujan, bagaimana jadinya rambutan tu? Kalau panas, dia akan senyum kan? Betul tak? Rambutan yang bukan dia kecil, maksud dia nak hampir masak tu. Kemudian dia hari panas, kemudian datanglah hujan. Datang hujan, bagaimana jadinya rambutan kita? Dapatkah dia masak dengan baik? Tak. Dia akan senyum, kemudian dia akan berguguran. Lah, kenapalah hujan ni datang? Kenapalah hujan ni datang? Padahal hujan tu adalah rahmat Allah. Tapi kita tak setuju, tak suka dengan rahmat Allah. Itu termasuk juga kita kufur nikmat. Ya, kufur nikmat. Kita mengeluh tu maknanya kita kufur nikmat lah tu, tak reda dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Panas salah, itulah kita. Kalau panas salah, hujan salah, betul tak? Hujan, hari ni hujan ke hujan je. Kalau panas, panasnya. Jadi semuanya salah. Nasib baik Allah nak katakan pada kita, kamu carilah bumi lain yang kamu suka. Masih nasib baik walaupun kita menyesal, kita tak suka dengan takdir Allah, Allah tetap tak usir kita daripada muka bumi ini. Walaupun kita sudah kufur nikmat. Jadi kita kena, ini mesti kita pikirkan ya. Kalau hari panas, terlalu panas, bukannya kita menyesal dengan Allah, bukan kita salahkan Allah. Hari panas, bukalah kipas, terimalah dengan reda ketentuan Allah tu. Ni asyik mengeluh tu saja, maknanya kita tidak reda dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Memang alhamdulillah kalau kufur akidah hendaklah kita, tetapi kufur nikmat ni yang banyak kita. Suka lagi pula lagi kita umpamanya kufur nikmat kita. Kita tengok orang, ya, macamlah orang tu bahagia sangat. Padahal kita tak tahu sebenarnya mungkin kita yang bahagia berbanding orang tu. Tapi kita tak nampak, ya, tak nampak nikmat yang ada pada kita, kita cemburu dengan nikmat orang lain. Sedangkan di dalam agama kita, kalau mengenai masalah dunia, kamu tengoklah ke bawah orang yang lebih susah daripada kamu. Alhamdulillah, kita akan bersyukur kita. Tengok kita kan, jangan tengok ke atas. Kalau kita tengok ke atas, tak akan puas hati kita. Situ macam ini keadaannya macam ini, kita tak akan puas hati. Tetap kita tak bersyukur. Jadi bila kita dapat sesuatu, kita bersyukur. Jangan tengok ke atas, tengok ke bawah orang yang lebih susah daripada kita. Alhamdulillah, saya masih tempat juga makan lagi. Kalau umpamanya sakit, alhamdulillah. Yang sakit kaki saja, tangan saya tidak sakit. Tapi kita kadang-kadang kita kufur nikmat kita tu. Yang nampak kita satu sakit tu kita je. Nikmat Tuhan yang lain kita tak ingat. Ya, betul tak? Kita tak ingat nikmat Tuhan yang lain. Masih boleh kita bercakap, masih boleh kita bergerak, masih boleh kita makan, masih boleh ada rasa. Kalaulah sekiranya Allah jadikan kita tak boleh apa-apa, macam mana lagi? Tapi kebanyakan kita
hanya tumpukan kepada kekurangan yang satu tu. Itu yang menjadikan kita menjadi kufur nikmat. Macamlah kata saya dah ada dulu pernah juga apakanlah. Ada satu kertas putih. Dalam kertas putih itu ada satu titik dibagikan kepada orang yang nak temuduga lah. Jadi dibagikan yang kertas yang di dalamnya ada satu kertas putih, dalam tu ada satu titik hitam, dibuat satu titik. Jadi dipanggillah orang yang temuduga, tanya, kamu coba baca apa yang ada di dalam kertas ni. Adalah membuat tafsiran macam-macam. Ini adalah satu kertas, dalamnya ni ada macam-macam lah, dibuat tafsiran. Jadi ini ada titik hitam di sini, macam-macam lah dia buat tafsiran. Berapa yang ikut dalam tes masa tu, semuanya dia buat tafsiran tentang titik hitam tu. Tapi ada satu orang, apa dia jawab? Yang nampak di saya ni kertas putih, di sana nampak ada satu titik kecil hitam. Tu je yang nampak ni saya. Saya tak nampak yang lain-lain benda yang ada di dalam kertas ni. Jadi orang ni dia tak banyak cerita, dia tidak banyak apa namanya ni, khayalan dah apa segala, tak banyak di dia. Dia nampak kertas putih dan kemudian dalamnya ada satu titik hitam. Siapa yang lulus dalam tes ini? Orang yang inilah. And dia nampak kertas putih, hanya satu titik hitam saja di tengah dia. Maknanya dia nampak baiknya seseorang. Dia nampak nikmat sesuatu tu. Nampak dia yang putih tu. Yang sikit tu, yang hitam tu tak menjadi masalah bagi dia. Tetapi orang yang lain dia tengok apa? Yang satu tu, kesalahan yang satu tu. Kalau dia sakit, dia tumpukan kepada penyakitnya yang satu tu. Lah, tangan saya ni tak boleh bergerak. Padahal tak boleh bergerak satu jari ni je. Yang lain boleh bergerak. Tapi maknanya kita tidak bersyukur dengan nikmat yang lain. Jadi apakah kita termasuk kepada walillazina kafaru wallahu a'lam. Jadi pada malam ini cuba kita banyakkan rasa syukur kita kepada Allah. Banyakkan rasa syukur kita kepada Allah agar kita tidak menjadi